tuan-tuan dan puan-puan, sesungguhnya tiada satu saat yang paling kritikal yang kita akan hadapi disebabkan kesakitan, keuzuran, ataupun dalam kesihatan yang begitu cantik, begitu sempurna. Itulah kematian akan datang bila-bila masa sahaja. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal jununi wal judhami wa min sayyil asqam. Allahumma irfa' 'anna minal waba'i wal bala' wal balaya wal masa'ib ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyhadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Jumu'ah ayat ke-8 yang bermaksud, katakan wahai Muhammad, sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya disebabkan ketakutan terhadap kematian itu pasti akan datang menjenguk kamu, pasti akan datang menemui kamu, dan kamu akan dikembalikan oleh Allah Azza wa Jalla
yang maha mengetahui tentang perkara gaib dan yang nyata, dan kamu akan diberitakan tentang apa yang telah kamu kerjakan, laksanakan, amalkan sepanjang kehidupan kamu. Al-Jumu'ah ayat ke-8. Sadaqallahul Azim. Al-Fadhil yang berbahagia, Tuan Imam yang bertugas pada malam ini, Syekh Abdul Karim, para imam, tuan-tuan imam yang bersama, Tuan Bilal, Tuan Siak, dan seluruh kehadiran para jamaah pada malam ini. Alhamdulillah, ucapan yang paling mulia, yang paling terbaik yang kita wajib lafazkan, Alhamdulillah. Satu ucapan membesarkan Allah dan mengagungkannya sebagai Tuhan alam semesta yang maha berkuasa dalam mengatur alam ciptaannya, sama ada bukit, bukau, gunung ganang, manusia, binatang, daratan, lautan. Ucapan Alhamdulillah kita wajib sebut sentiasa, dan itulah di antara satu petanda aras yang paling besar sebagai mukmin yang memuji-muji Allah sepanjang waktu, dan hikmahnya tersirat. Bagaimana disebutkan Al-Imam As-Suyuti rahmatullahi alaihi, sehingga menjadi bacaan dalam bacaan Fatihah kita. Setiap kali kita baca Fatihah, khas dalam salat kita, kalimah yang pertama yang kita sebut, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kalau puji bagi Allah, Tuhan alam keseluruhannya, Tuhan yang mentadbir, mengurus, mencipta. Justru tuan-tuan dan puan-puan semua, pastilah di saat diuji Allah dengan pelbagai ujian, khasnya pandemik COVID-19 yang belum selesai ini, di saat kita diuji Allah dengan keadaan menakutkan kita, tapi di kesempatan ini Alhamdulillah kembali bercahaya rumah-rumah Allah Azza wa Jalla, walaupun dalam bilangan terhad, dalam saf yang berjarak, berkumandang semula ucapan-ucapan Al-Quran dibaca, ditasbihkan, ditahmidkan berjemaah. Alhamdulillah, walaupun dalam suasana sebegini. Apalagi nikmat yang saya rasa paling besar sekali dalam ujian pandemik COVID yang telah masuk hari ke-117, tak silap ingatan saya, kalau tak salah saya punya kiraan ada 18 bulan Mac yang lalu, dah sampai hari ini dah masuk 117 hari. Pastilah saya rasa dalam hati kecil kita dan kita semua sebagai orang yang beriman kepada Allah, walaupun di sana ada kesempitan, kepayahan, kita nak tengok rumah Allah ni bercahaya semula. Ada jemaah yang bersolat, ada jemaah yang bertasbih, bertahmid macam kita lakukan sekarang ni, walaupun dalam suasana macam ini. Maka apa kalimah yang paling besar yang kita patut lakukan, yang kita patut ucapkan? Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Apa kata kalaulah Allah takdirkan dalam suasana pandemik yang makin teruk, sehingga malam ini masjid tak boleh lagi dibuka kepada khalayak jemaah, sekadar 3 orang 4 orang saja, imam, Bilal dan sebagainya. Saya tak sempat duduk di masjid lagi, nak melangkah tak boleh datang, nak berjemaah tak boleh, nak bersubuh tak boleh, maghrib tak boleh. Bayangkan kalau sampai malam ini tutup masjid dan surau. Tuan-tuan, pastilah tidak ada satu kalimah yang kita paling terasa ialah hiba, kecewa, sedih
Maka tuan-tuan, dalam soal itulah maka sebut pada diri saya, tuan-tuan, tidak kalimah yang paling besar kecuali Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Apalagi lahir kalimah daripada orang beriman yang hati mereka dekat dengan Allah, jiwa mereka dekat dengan agama, hati mereka tetap dalam keyakinan. Itulah kalimahnya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Sehingga dalam fakta sejarah dibincangkan para ulama salafun salih dalam kitab-kitab yang mu'tabar, dan disebutkan para a'immatus salafun salih. Satu peristiwa berlaku di zaman Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Di zaman Umar berlaku tahun di mana kemarau yang panjang. Amul Qahti. Hujan tak turun. Tanah Mekah Madinah kering kontang. Binatang mati tanpa makanan. Berlaku zaman Umar ketika beliau merintah Madinah dan Mekah, khalifah yang kedua, yang disebut dalam sejarah Amul Qahti, tahun kekeringan. Itu hujan tak turun. Hujan tak turun. Maka tuan-tuan, berlaku satu peristiwa dirakamkan para ulama yang tersebutkan oleh Hajjaj Al-Khatib dalam tulisannya. Bila mana Umar radhiyallahu menitahkan supaya diadakan salatul istisqa, sembahyang minta hujan di dataran terbuka di kota Makkatul Mukarramah, di kota Madinah, bukan di Mekah, di Madinah. Bila berlaku salatul istisqa, Umar berkhutbah mengingatkan masyarakat Madinah tentang nikmat Tuhan, dosa mereka buat dan sebagainya. Lalu setelah selesai Umar imamkan solat, Umar memandang-mandang di kiri kanan para jemaah. Didapati memang di situ ada seorang insan yang cukup disayang Nabi SAW. Itu Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, pak saudara Nabi yang masih hidup, dan tuanya tak cukuplah, usia telah tua, dia masih ada pada masa itu. Dan Nabi minta Al-Abbas doa kepada Allah Azza wa Jalla atas sifat orang paling tua di kalangan sahabat, mulia di kalangan manusia di Madinah, di Mekah, pak saudara Nabi pula yang masih hidup. Dia minta Al-Abbas berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Lalu Al-Abbas bila minta khalifah berdoa, beliau berdoa sebab diminta. Beliau tak nak berdoa, dia tahu khalifah berhak, pemerintahnya Abdul Umar, khalifah yang kedua. Tapi sebagai menghormati pemerintahan Khalifah Umar, atas sebab dialah yang paling dihormati di kalangan sahabat Nabi yang masih ada, pak saudara ni pula darah daging Nabi, maka Al-Abbas berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Dengan izin Allah Azza wa Jalla, dengan izin Allah, Allah Tuhan Maha Pemberi, Maha Kaya, Maha Berkuasa. Selesai Al-Abbas berdoa kepada Allah, suasana langit di bumi Mekah Madinah, khas di Madinah, berubah, awan kegelapan, cuaca berubah, akhir hujan turun. Bila hujan mula menitis dengan izin Allah, maka Umar mengingatkan semua yang hadir. Umar khalifah yang kedua ingatkan semua yang hadir. Lalu kata Umar radhiyallahu anhu, pujilah Tuhan kamu. Pujilah Tuhan kamu. Puji Allah Azza wa Jalla. Lalu kata Umar, tidak ada sesuatu perkara lebih utama ialah pujilah Tuhan kamu. Sebab dengan pujian Allah kepada Allah itulah Allah memenangkan kamu atas doa daripada pak saudara Nabi dengan izinnya. Tuan-tuan, maka Umar mulakan ucapan Alhamdulillah, berkumandang kalimah itu di sebalik suasana yang ada itu. Itulah diriwayatkan para ulama yang Hajjaj Al-Khatib sebut,
Maka setiap kalangan sahabat, bahkan orang ramai yang hadir pada hari itu, bukan sahabat saja, orang ramai. Sebab mereka itu bukan semua sahabat, sebab mereka hidup lepas zaman Nabi dah wafat. Lalu orang ramai pun tak putus kalimah mereka sebut ialah Alhamdulillah. Sehingga diriwayatkan bahawa seolah-olahnya suara tahmid itu kedengaran jauh dan dekat. Sehingga ada riwayat, wallahu alam, riwayat menyebut seolah-olahnya kalau orang 100, suaranya seolah macam 1000. Kalau orang 1000, suara macam 5000. Kalimahnya apa? Alhamdulillah. Sebab tu ada ulama yang bercakap, mengatakan itulah kelebihannya. Bukan sekadar manusia sebut kalimah Alhamdulillah, malaikat sambut. Malaikat sambut. Dan disebutkan Al-Imam Nawawi sendiri dalam kitabnya, ketika berbicara tentang kalimah kepentingan Alhamdulillah, yang disebut hadis Nabi, tamla'u ma bainas samawati wal ardh. Kalimah Alhamdulillah kau tersebut, pahalanya mencecah keluasan bumi. Itu keluasan pahala. Sebut kalimah Alhamdulillah ini, keluasannya langit bumi. Kata Imam rahmatullahi alaihi. Ini pandangan ulama dan ada kebenarannya. Kata Imam rahmatullahi alaihi, kerana kalimah Alhamdulillah tuan-tuan, kalimah yang memang cukup disenangi oleh para malaikat Allah Azza wa Jalla. Malaikat amat senang, menyenangi, gembira dengan kalimah yang berkumandang Alhamdulillah. Jadi ada munasabah, kata Hajjaj Al-Khatib, seolah-olah ketika mana Umar sebut kepada masyarakat, sebut Alhamdulillah, orangnya 100 katakan, tapi suaranya macam 1000. Orang 500, suara macam 5000. Makna apa? Maknanya kalimah ini disambut oleh malaikat Allah Azza wa Jalla. Maka tuan-tuan, harga kalimah ini besar kepada kita. Sebab tu di saat Allah beri kita ujian yang belum selesai ini, dalam kepayahan, tuan-tuan sebut kalimah Alhamdulillah. Percayalah, kalimah tuan sebut, saya sebut Alhamdulillah, akan disambut sama oleh malaikat Allah Azza wa Jalla. Itu satu kenyataan. Yang kedua, ada para ulama yang berkata bahawa ada riwayat menyatakan, walau riwayat ini tak sampai martabat Sahih Bukhari Muslim, tapi sebutkan Imam Al-Baihaqi dalam sunan, dalam kitabnya, dalam musnadnya, diriwayatkan bahawa bila malaikat berkumpul beramai-ramai, bila mereka berkumpul beramai-ramai, antara kalimah yang mereka tak lekang di bibir setiap saat waktu ialah Alhamdulillah. Di samping kalimah yang lainlah, Subhanallah dan sebagainya, tapi kalimah Alhamdulillah tak lekang di bibir para malaikat Allah Azza wa Jalla. Sehingga ada riwayat Baihaqi sebut, langit berkumandang kalimah Alhamdulillah malam, siang, pagi, petang. Tuan-tuan, puan-puan, apa yang saya nukilkan ini sebenarnya suatu peringatan kepada saya, supaya di saat ujian datang, dalam kepayahan, dalam situasi yang genting, yang belum selesai isu-isu yang menakutkan kita ini, panjangkanlah ucapan Alhamdulillah. Mudah-mudahan menjadi perawat yang mujarab kepada kita. Allah tidak menolak, Allah tidak akan menutup telinga mendengar, Allah tak akan tutup pendengaran, minta maaf, pendengaran daripada mendengar bicara hamba-hamba yang beriman kepadanya. Daripada kalimah Alhamdulillah akan tertegak kekuatan, keimanan, kepatuhan, ketundukan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuan-tuan, itu muqaddimah panjang mukadimah sikit. Sebab dah 3 bulan tak datang, ni 4 bulan tak datang, panjang mukadimah sikit lah. Alhamdulillah. Moga-moga Allah berkati, merahmati dan meradai kita semua, insya-Allah. Berkumandangnya kalimah Alhamdulillah di Masjid Negeri Shah Alam, di masjid-masjid berdekatan yang jauh dan dekat,
khalayak berjemaah, kalimah bersama kumandang, insya-Allah Allah tidak mengecewakan kita. Kenapa? Hambaku memuji aku. Diuji macam mana pun dipuji aku. Apalagi diberi kelebihan, keinsafan, kesedaran, kenikmatan, lagi puji dia. Itulah kekuatan nikmat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan alam semesta sejagat dan seluruhnya. Tuan-tuan, tajuk saya malam ini dengan biasa setiap bulan tentang Sakaratul Maut. Berkitabkan kitab yang dikarang tuliskan oleh Syekh Dr. Al-Qarni. Untuk malam ini, saya nak mengambil satu kesimpulan. Saya nak refreshkan baliklah. Setelah tertangguh kuliah bulanan kita hampir 3 bulan, untuk mulakan balik malam ni, saya nak refreshkan balik atas kalimah yang saya baca di awal tadi, iaitu ayat di surah Al-Jumu'ah ayat 8. Kita ambil ingatan ayat ini, apa kata Allah Azza wa Jalla daripada topik Sakaratul Maut ini. Tuan-tuan, kita dengar ayat dibacakan tadi, surah Al-Jumu'ah ayat 8. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tuan-tuan dan puan-puan, sesungguhnya tiada satu saat yang paling kritikal yang kita akan hadapi disebabkan kesakitan, keuzuran, ataupun dalam kesihatan yang begitu cantik, begitu sempurna. Itulah kematian akan datang bila-bila masa sahaja. Kematian dalam Islam tidak berkait dengan soal kesakitan yang memuncak sampai koma. Tidak. Kematian bukan kerana dah terlantar 3 bulan, tak bercakap, tak berbicara, tak makan minum, bukan. Kematian datang tak kira siapa keadaannya dan bagaimana situasinya. Betul, bila kita tengok dalam soal pandemik COVID-19, negara kita khasnya, kematian terakhir berlaku 2 hari yang lepas. Angkanya 122 kes kematian. Terakhir 2 hari yang lalu kan, tak silap saya 2 hari lepas. Hari ini free, sifar kematian. 122 kematian yang berlaku. Apakah semua yang meninggal rakan kita yang syahid? InsyaAllah. Kerana mereka terlantar di hospital dah 3 bulan, 4 bulan setengah. Tuan-tuan, kalau kita tengok rekod 122 kematian itu, majoritinya dalam kesihatan yang baik. Bukan terlantar 3 bulan, terlantar selepas kena COVID saja. Diberikan pernafasan secara kecemasan. Majoritinya segar bugar. Baru semalam duduk dengan cucu, baru semalam makan bersama keluarga, tiba-tiba rasa letih penat, dapat rawatan, didapati COVID. Datang ambulan, bawa ke hospital, itulah saat akhir dengan keluarga. Tak bertemu dah sampai kematian. Berlaku. Moga-moga Allah ampuni dosa mereka. Allah maghfir lahum, warhamuhum, wa'afihim, wa'afu anhum. Allah kumpul mereka bersama para salih alam sana, insyaAllah. Mereka syahid. Tapi nak cerita, sebab salah seorang daripada yang meninggal itu orang Kelang, sebuah orang Kelang. Kebetulan hari itu saya live TV9. Kalau Ustaz, dalam masa COVID, dalam masa PKP baru ni, kita buat live. Kita studio, saya pergi, dan tajuk pagi tentang, saya ingat musibah, tak silap saya. Kita berlive langsung dengan anak pada si mati. Si mati, kena COVID, anaknya live dengan kita, perempuan. Saya di studio, dengan rakan moderator, saya ingat Dek Hadari, tak silap saya, live. Dia cerita dalam live tersebut, live FB tersebut, live Zoom tersebut, dia cerita ayahnya sihat walafiat, tak nampak kesakitan apa. Akhirnya
Bermula ujian COVID datang, Allah tamat riwayat ayahnya. Tak sampai 10 hari meninggal. Cerita tuan-tuan. Saya bila live itu saya menangis. Kita menghayati cerita daripada anak yang cerita begini. Saya ingat ada yang tengok tuan-tuan tengok live itu. Jam 6:30 pagi. Nak cerita tuan-tuan, itulah keadaan kita. Satu rasa paling kritikal kata para ulama ialah kematian. Kenapa kritikal? Sebab kematian datang tanpa tarikh. Ada hari tapi tanpa tarikh. Mungkin hari Isnin, mungkin besok hari Selasa, mungkin tulat hari Rabu, mungkin minggu depan hari Jumaat. Tetapi tarikh tak ada. Bukan tak ada bagi Allah. Allah ada tarikh, tapi kita tak tahu tarikh. Allah Maha Kaya, Maha mengetahui. Datang tanpa tarikh. Berapa hari bulan, jam berapa, di mana lokasi kematian kita, di masjid, di surau, dalam kenderaan, tengah jalan raya, di pejabat, di rumah, dalam tandas, di bilik tidur, di hospital. Kritikal ke tidak? Kritikal. Sehingga Al-Imam Al-Hasan Al-Basri bila cakap hal kematian, dalam hal kematian, bila orang tanya Hasan Basri, seorang ulama besar dalam bidang tasawuf, orang tanya dia, apakah saat yang paling kau takut? Saat kau paling bimbang dan takut? Kata Hasan Basri, aku paling takut saat kematian. Orang tanya dia, apakah seorang guru macam kamu takut akan kematian? Kamu seorang guru yang hebat. Di dada penuh dengan ilmu, dengan Quran. Tiba-tiba kamu takutkan mati? Ya, dia kata takut mati. Sebab apa? Sebab kata Hasan Basri, mati akan datang mengejut tanpa di sana ada tarikh dan waktunya aku ketahui. Aku takut. Bukan takut mati dengan makna fizikal mati, tetapi dalam maksud aku bimbang kalau aku tak ada persiapan untuk mati. Itu maksud takutnya. Jawapan jelas tuan-tuan. Yang aku takut bukan soal fizikal mati, tapi takut persiapan. Kalau kematian datang tengah aku buat maksiat, tengah lalai, tengah lupa kepada Allah Azza wa Jalla, itu yang aku paling takut. Kata Hasan Basri rahmatullahi alaihi. Dan sehingga riwayat yang menyebut Abu Laith As-Samarqandi rahmatullahi alaihi, seorang tokoh dalam tasawuf juga, seorang ulama tasawuf yang terkemuka, pun menyebut hal yang sama. Bila anda bertanya beliau tentang hal kematian, lima taqulu fil maut, apa kamu sebut tentang kematian? Apa pandangan kamu tentang kematian? Kata As-Samarqandi, Abu Laith As-Samarqandi kata apa? Kematian adalah sesuatu aku paling bimbang. Aku paling bimbang tentang kematian. Samalah keadaan macam seperti anak murid tanya dia, apakah tuan guru takut hendak mati? Dia kata bukan nak mati takut. Aku bimbang kalau aku meninggal dalam keadaan mali isti'adad, aku tak ada apa persiapan. Tak ada persiapan cukup untuk meninggal alam ini dalam keadaan mati Allah ambil aku tanpa amalan cukup. Itu aku paling takut. Lalu tuan-tuan, berdasarkan ayat ini Allah kata apa kepada kita? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kematian kamu cuba nak lari daripadanya, sebenarnya kata Allah, fa innahu mulaqikum, akan datang jenguk merapati kau bila-bila masa sahaja. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah sekalian, yang bercakap pada malam ini bukan insan terbaik di kalangan tuan hadir. Ada yang dengar live kita pada malam ini, yang bercakap ada dosa, ada kesilapan, ada kekurangan sebenarnya. Dan saya merasai, dan saya kena merasainya.
Sebab itulah ketika mana para ulama salafun salih bercakap hal kematian, mereka bercakap dengan fakta dan data. Apalagi bila sebut hal kematian, tuan-tuan, bermakna dia memutuskan hubungan kita dengan segala-galanya. Mati bukan sekadar nyawa terlepas pada badan. Mati dengan makna kata para ulama ialah mematikan kita semua urusan. Mati tangan daripada buat kebaikan, bersedekah derma. Mati mulut dari berzikir, bertasbih, bertahmid. Mati mata melihat kebaikan dan kebenaran. Mati telinga dari mendengar benda yang berpahala, memberi kebaikan. Mati kaki melangkah tempat ibadat dan hal-hal kebaikan bajikan. Bukan setakat mati, nyawa habis, tercuri badan, tapi kesemuanya. Sedangkan masa kita hidup sekarang ini, Allah bukan hidup kita kerana rohnya saja, maksud nyawa saja. Allah hidupkan tangan ini boleh pegang Quran, boleh derma, bersedekah, boleh buat kebaikan. Mulut ni Allah berikan kehidupan, boleh bercakap dengan baik, bersuara, boleh tilawah, boleh macam-macam. Dengan sebab kaki Allah beri kehidupan, kaki melangkah tempat ibadat malam siang, tegak dalam solat, duduk, bangun, rukuk dan sujud. Makna kehidupan kita ni, tuan-tuan, sempurna. Bukan setakat roh saya ada, tapi Allah hidupkan sekali. Suatu ada ulama yang kata, kalaulah nilai kehidupan hanya kepada nyawa semata-mata, binatang ada nyawa, boleh melata, makan, minum, sehingga berseronok. Tapi kita manusia bila hidup, Allah bukan hidupkan nyawa saja, hidupkan hati, hidupkan akal, hidupkan mata. Ini nikmat kehidupan dan bagi orang Islam. Betul beza. Berbeza hidup orang beriman dengan hidup orang tak beriman, berbeza. Hidup orang tak beriman, dia hanya hidup saja. Mata celik, kaki melangkah. Rasa nak makan, minum, berseronok. Tangan nak pegang jamah. Apa jamah tak tahu, pegang apa. Tapi hidup orang beriman tidak. Begitu. Hidup orang beriman di samping dia dapat nyawa pada Allah, hidup rohnya, tangan hidup, kaki hidup, hidup macam mana? Tangannya buat kebaikan, kebajikan berpanjangan. Itulah tangan berdoa malam siang. Itulah tangan buka Quran siang malam. Itulah kaki melangkah pak ibadat. Itulah tangan menyumbang derma, contohnya. Itulah mata melihat Quran, contoh. Tiba-tiba Allah matikan, Allah ambil segala-galanya. Bukan tekan nyawa langkat, tangan mula kejang kaku, tak bergerak. Mata mula tertutup buat selama-lamanya. Telinga mula tulikan buat selama-lamanya. Allah jadikan kaki kita kejang kaku, tak bergerak walaupun setapak seinci lagi. Tak menakutkan kita? Tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah sekalian. Sebab itulah satu ketika riwayat daripada Al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi, datang Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril datang kepada Nabi. Ata Jibrilu, datang Jibril kepada Nabi. Jumpa Nabi. Jibril datang ke Nabi, Nabi kata apa? Datang Jibril, Jibril cakap, Ya Muhammad, ash ma syi'ta fa innaka mayyitun, wa'amal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi, wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariqun bihi. Hadis. Datang Jibril, temu Nabi, dia buka suara. Jibril bersuara. Apa Jibril kata kat Nabi? Ya Muhammad, wahai Muhammad, aish ma syi'ta, hiduplah kamu. Hiduplah. Tapi ingat, fa innaka mayyitun, bila sampai masa kamu akan mati. Allah. Apakah Nabi lupakan kematian? Apakah Nabi tak tahu tentang soal kematian? Nabi lalai? Tidak. Nabi insan yang ingatkan kematian, bersedia untuk mati. Itu Nabi SAW sempurna. Tapi bila Jibril kata macam tu, aish ma syi'ta fa innaka maitun, Nabi menangis.
Riwayat ditambahikan para ulama menyebut menangis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Jibril kata, wahai Muhammad, ashma syi'ta, hiduplah. Kau nak hidup macam mana? Nyawa ada, tangan boleh pegang jamah, kaki melangkah, hiduplah. Tapi ingat, fa innaka mayyitun, bila sampai masa matilah kamu. Bila mati, segala akan mati. Menangis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Kata dia ayat, fa yabki Rasulullah SAW bukaan syadidan. Menangis Nabi dengan semah-mahunya. Tuan-tuan, puan-puan, perasaan yang ada jiwa Nabi mendebar. Satulah ketika Nabi hampir wafat. Dalam fakta sejarah dan sirahnya, ada dibincang para ulama ketika Nabi wafat di rumah Aisyah radhiyallahu anha, di bilik Aisyah kan, Nabi wafat di bilik Aisyah. Yang kita pergi ziarah makam Nabi di Madinah tu, bilik Aisyah radhiyallahu anha. Makam Nabi bilik Aisyah radhiyallahu anha. Ketika Nabi hampir wafat, atas ribaan isterinya Aisyah radhiyallahu anha, penghujungnya, tuan-tuan puan-puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut kepada Aisyah radhiyallahu anha, ketika hampir meninggalkan isteri, anak, keluarganya, bahkan umat ini, Nabi sebut kepada Aisyah radhiyallahu anha, yang kita biasa dengar cerita Nabi merintih lah, innahu lasakarat, Aisyah sakit nak mati ni. Itu biasa kita dengar cerita-ceritanya, riwayat yang jelas. Itu cerita biasa kita dengar. Nabi merintih saat nak mati dengan Nabi kata apa? Innahu lasakarat, ya Aisyah sakit nak mati, sakit. Sampai Nabi ambil dan minta Aisyah supaya disediakan bekas air, Nabi rendamkan tangan kerana kesakitan, kepanasan agaknya. Itu kita tahu. Tapi kita tak tahu Nabi pernah sebut satu kalimah pada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah, berputus sudah aku dengan alam aku hidup selama ini. Mak Nabi sebut pada Aisyah bahawa dah sampai masa aku dah putus dengan alam ini. Alam kehidupan, alam makan minum, alam berkeluarga, alam beranak pinak, macam itulah maksudnya. Cara detail macam itulah. Sudah putus hubungan aku dengan alam ini. Alam kehidupan bersama anak, isteri, keluarga, umat, manusia dengan ibadat dah putus. Tuan-tuan, puan-puan dirahmati sekalian, itulah hakikat kematian sebenarnya. Orang yang mati, dia tahu apa yang berlaku saat kematian. Yang tak tahu orang hidup, apa kepayahan si mati, kusuan si mati, cemaran si mati nak mati, orang hidup tak tahu. Tapi orang nak mati, ketika itulah paling kritikal. Tuan-tuan, inilah yang digambarkan dalam Quran tadi. Fa innahu mulaqikum, kematian akan datang jenguk kamu. Tetamu yang tak diundang, tetamu yang tak ada undangan sampai rumah kita sampai, kita tak kira jam mana. Tetamu dunia ada time, telefon dulu, bang datang ziarah pukul 3 boleh tak? Pak Long, ini sekian-sekian nama kita lah, nak ziarah petang besok, okey tak? Tetamu dunia ada undangan, kadang tak diundang, dia telefon nak datang. Kita bersedia terima tetamu pukul 5 petang, malam ke. Semua hal kematian, tetamu yang tak diundang tapi akan datang jumpa kita. Tak kira malam, siang, pagi, petang, dini hari, senja, sakit, demam, tengah kita seronok, santai, tengah beribadat, tengah bersolat, tengah buat maksiat. Saya kata Allah, fa innahu mulaqikum, datang jenguk kamu. Saya cuba mengambil satu terjemahan yang nampak begitu mudah untuk difahami, iaitu pandangan dibawakan oleh
seorang ulama besar, iaitu As-Sa'di dalam kitab Adwa'ul Bayan. Al-Imam As-Sa'di dalam kitab Adwa'ul Bayan sebab apa? Dia kata kalau fa inna mulaqikum, ini makna begini. Makna dia merapati kita, di bersama kita malam siang. Seolah kata beliau, kematian ini duduk kita malam siang. Kita duduk dia bersama, kita bangun dia bersama, kita makan dia bersama, kita berjalan dia bersama, kita rehat dia bersama. Seolah macam tu. Kita tak rasa. Tapi kata Al-Imam As-Sa'di, Abdul Rahman As-Sa'di, kitab tafsir ni kata apa? Fa innahu mulaqikum, makna dia merapati kita ni di mana berada kita. Tengah duduk macam ni, tengah saya ceramah ni, kematian ada. Patutlah kita dengar cerita ada kalangan asatizah kita yang meninggal tengah berceramah. Ada tak? Ada. Saya ingat dalam beberapa tahun lepas, 2-3 ustaz kita meninggal tengah ceramah. Start ceramah tak ada 10 minit, terkulai. Rupanya kematian ada dengannya di meja kursi ceramahnya. Ada dengan tuan-tuan dalam tuan duduk bersama di masjid sekarang ni. Dalam kenderaan, nak cerita kematian soalan merapati kita. Di mana berada? Tengah makan, tengah-tengah tidur, tengah berehat, di pasar, di jalan raya. Tak pernah kematian tinggalkan kita. Teman rapat kita. Lepas tu ada seorang penulis, dia bersajak dalam bahasa Arab lah, saya tak ingat sajak bahasa Arab tu lama sangat tinggal, iaitulah Syauqi Abu Dhaif, seorang pejabat pada Mesir. Dia satu sajak bertajuk tentang kematian sebagai teman. Al-mautu rafiqun, begitulah kematian teman. Dia sebut sajaknya, dia kata apa? Kita hanya tahu teman kita Sianu bin Sianu, kawan sepejabat, kawan setaman, kawan semasjid, kawan suang, itu teman kita. Tapi kita tak tahu teman kita yang paling dekat kita malam siang kematian. Kawan semasjid, jumpa di masjid je lah. Kawan setaman, jumpa di taman je lah. Kawan sepejabat, jumpa di pejabat sajalah. Sekurang-kurangnya makan di kantin, habis balik masing-masing. Kita berpisah bila sampai masa. Tapi kawan kita yang paling betul, kata Syekh Abdul dalam syairnya, Al-Mautu Rafiqun, dia kata apa? Kematian. Duduk di mana kita, kematian tak pernah tinggalkan kita. Dan ini disebutkan oleh Allah dalam Quran pun, dalam surah An-Nisa 78, tak silap saya. An-Nisa, Allah kata apa kepada kita? Aynama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah. An-Nisa 78, itulah rasa saya. An-Nisa. Aynama takunu, di mana berada kamu, di jalanan, di masjid, di surau, tengah ceramah, tengah makan, tengah tidur, yudrikumul mautu, mati akan datang jenguk. Maknanya kematian akan dekat kamu bila masa, walau kuntum fi burujim musyayyadah, walaupun kamu dalam bangunan kukuh rapi macam mana sekalipun, tetap kematian bersama dengan kamu. Allahu Akbar, tuan-tuan. Subhanallahil azim. Saya bila baca ayat ini dan kata-kata pengarang penyajak Syekh Abu Dhaif tadi, kadang-kadang itu perasaan kita. Cuma kadang-kadang perasaan ingatkan mati ini hanya berlaku bila? Bukan semua keadaan. Saya lah tuan-tuan, okey, saya hanya kalau nak musafir jauh, ingat takut aksiden, anak ramai dalam keadaan, fikir tu. Kalau tambah jalan raya jam pula, kalau tambah pula hujan lebat, oh bimbang. Kalau penjalan jauh, kok berlaku kemalangan, perasaan tu ingat ke mati. Tapi kalau dekat senang, badan sihat, berjalan pelenggang maklimah dalam keadaan sempurna, makan pun segar, makan pun senang, ingat mati, payah nak ingatkan mati. Seronoklah. Sedangkan ikut kepada apa disebutkan Allah ini, fa innahu mulaqikum, kata Syekh As-Sa'di,
kematian adalah teman kamu yang tak pernah berpisah dengan kamu. Ini bukan melemahkan urusan-urusan kita di dunia, tidak. Bukan. Bukan sebab ingatkan mati sampai letak jawatan, sampai tak buat kerja, bukan. Tapi sebenarnya ingatkan mati ini sepanjang waktu, jadikan kita bertambah kuat ilmu dan iman, insya-Allah. Bertambah baik keinsafan ilmu dan agama kita. Bertambah kesedaran dalam kita mencari hubungan baik dengan Allah, pencipta hubungan dengan Allah. Bertambah insaf akan kelemahan kita sebagai manusia, itu sebenarnya. Bertambah kemuliaan kita bekerja. Ikhlas, bekerja dengan ikhlas. Sebab ingatkan mati. Tapi sebenarnya, lupakan kematian akan jadi kita hilang segala kekuatan. Akhirnya, apalah sebut itu kebenaran. Allah sebut itu kebenaran, tuan-tuan. Fa innahu mulaqikum, kematian akan datang jenguk kamu. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Bila datang kematian, dibawa kita ke mana? Kematian akan bawa kita ke alam yang kita tak nampak keadaan dan situasinya. Dan alam pertama bila mati berlaku, alam kubur. Dengan kegelapannya, kesempitannya, sempitnya, kita boleh nak bayangkan lagi pada masa itu. Keluasan rumah kediaman kita yang seluas mungkin 2000 meter keluasannya, dengan tingkatnya sampai berapa tingkat. Mungkin lift pun ada, harga mungkin 5 juta. Tapi tanah kubur kita hidup sempit, yang harganya mungkin gali kubur RM200 saja, 500 saja. Kita akan tinggalkan istana impian kita, contoh. Jadi ini semua ingatkan kita. Jangan leka, jangan lalai, jangan lupa. Jadi mudah-mudahan apa yang kita bicara, tuan-tuan, ini bukan bermakna semata nak bercakap, kita cuba nak ingatkan balik. Yang bercakap ini insan yang lemah dan kerdil. Banyak dosa kesilapan, banyak kurangan. Saya ingat diri saya, mudah-mudahan Allah sentiasa hati berikan kita kekuatan, insya-Allah. Hati yang sempit menjadi luas, jiwa yang sakit sembuh, hati yang jahat kembali boleh, dosa yang banyak diampunkan Allah Azza wa Jalla. Itulah sekadar pertemuan pada malam ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma ahina bil iman wa amitna bil iman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.